Woher kommst du? Ich komme aus Malaysia. Wow, Mami, situ lah. Okay, so ingatlah kita. Apa mi? We are born in Malaysia. Kaki. Kaki 84. Kaki. Cinta. Hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Guten Morgen. Hallo Leute, ich bin Naya. Heute ich lerne Deutsch für Sitakata. Recap last week, kata ganti nama diri yang singular. Saya, ich, awak, tu. Yang tak formal, Z. S huruf besar yang formal. Kedua macam-macamnya. He, dia. Kedua S, it. Kedua she, Z, tapi S huruf kecil. Kalau Z, S huruf besar. Hari ni kita akan tengok kata ganti nama diri yang ramai. Yang first, we are. We are tu maksud dia we, kita. We are. Okay, yang kedua ialah ear. Ear. Ear tu awak yang tak formal tapi ramai. Awak yang ramai. Lepas tu kita ada Z. Z lagi. Z ni pun dia boleh untuk orang yang ramai dan dia formal. Z yang huruf kecil pula. Okay, Z yang huruf kecil tadi boleh jadi she, atau Z huruf kecil ni pun boleh jadi mereka yang ramai. Tak kisahlah lelaki ke perempuan. Berdasarkan nota ni lah kan. So macam tu lah. Okay, so ingatlah kita. Report apa Min? Okay, hari tu kita tengok relationship between kata ganti nama dengan kata kerja. So, setiap kata ganti nama tu, kata kerja dia tu, awak kena ambil stem word dia tambah dengan dia punya belakang tu. So, belakang tu lain-lain untuk setiap kata ganti nama saya, awak. So, tu dia akan guna yang belakang yang lain-lain. So, hari ni kita tengok we are, ia, z, kerigu, z. Kami, lepas tu ia. Awak yang ramai tapi informal. Z, awak yang ramai tapi formal. Kerigu Z, huruf kecil S, mereka yang ramai. Semua ni, I hope I can put a table over here. Semua akan guna ending EN kecuali ia. Okay, ia, kalau awak nak cakap awak, mereka yang informal punya, dia punya belakang kata kerja, belakang dia tu akan hurufkan T. T saja. Yang lain semua EN. So, contoh kalau kita nak buat ayat, kami tinggal won. Won tu dia punya kata stem dia, awak akan tambah dengan EN. We are wonen in Malaysia. We are wonen in Malaysia. Wei, kaki. Kaki 84. Kaki. Cinta. I go, okay. Kalau yang tak formal, ia. Ia tu dia guna yang belakang, bukan EN. Dia guna T. So, ia wonen in Malaysia. Z dengan Z dia akan guna ending EN untuk verb dia. So Z wonen in Malaysia. Malaysia. Z wonen in Malaysia. Where? Di mana? So di mana dalam bahasa German ada banyak, tapi hari ni kita tengok dua je. So sekarang kita ada where. Woher dengan wo. So woher ialah where as in from. Wo ialah where as in. So kalau nak tanya where do you come from? Okay, katalah you tu awak nak cakap. Wow, Mami. So awak nak cakap awak datang daripada mana? Katalah nak guna yang formal, Z. Woher come? Common. Woher common Z. Woher common Z tu boleh bawa maksud daripada mana awak datang. Daripada mana awak yang semua-semua ni datang. Woher common Z. Tapi kalau awak nak tanya daripada mana awak datang secara tak formal, okay, Z kat belakang tu mesti akan ganti jadi air. So woher comes. K-O-M-M, dia punya verb stem tambah dengan T. Sebab air dia akan ambil ending dengan T. Verb ending T. Woher comes air. Woher kommt er? Woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Okay. Kalau awak nak jawab, saya datang daripada
Malaysia contohnya kan. Daripada dalam bahasa Jerman is aus. So, kalau awak nak cakap saya datang daripada Malaysia, ich komme. Dia awak guna komma sebab ich akan guna e ending. So, ich komme aus Malaysia. Ich komme aus Malaysia. Ah, okay, sekarang kita tengok wo. Wo is where yang in. Contohnya, awak tinggal di mana? Where do you live? So, dia macam nak highlightkan dekat in tu. So, awak akan guna wo. So, awak tak guna wo untuk nak tanya datang daripada mana. Awak akan guna wo untuk tanya di mana awak tinggal in. Okay, so kalau nak tanya kat mana awak tinggal, tinggal adalah won. Dia punya stem word dia won. So, kalau awak nak cakap awak tinggal di mana, awak katalah yang informal, so do. So, ada wo. Wo yang di mana, as in where in. So, where do you live? Tinggal adalah daripada dia punya stem kata kerja, stem verb dia ialah won. So, awak katalah informal, do. Okay, do. So, wo wants to. Wo wants to. To tambah st dekat belakang. So, wo wants to. Kat mana awak tinggal? So, kalau nak jawab, saya tinggal di Malaysia. Contohnya, ich. Ich tinggal adalah won. Tapi ya, kalau ich kena tambah i kat belakang verb. So, ich wohne in Malaysia. Ich wohne in Malaysia. Woher kommst du? Woher kommst du? Ich komme aus Malaysia. Kalau wo wants to, ich wohne in Malaysia. Macam tu. So, cubalah dengan yang lain-lain. So, video hari ni sampai tu saja. Tu je kot. Tu je kot. Okay. Aus, okay. So, in sama macam English, in Malaysia, in jugalah, in German juga lepas tu. Alright, so thank you for watching this video. If you want more from me, you can subscribe to this channel. Danke. 안녕히 가세요. Choose. Okay.